Assalamualaikum semua anak-anak. Kakak ke mana ni? Gelap lah. Ha? Abang Safwan? Girl. Apa? Okey, nasib kita pula. Okey, nanti. Okey, ya abang selaku pemegang kamera untuk merekod dan abang memandu dengan selamat ke destinasi. Suasana hari ini kita menghayati keindahan alam dengan berkelah itu di pantai di tepi sungai. Itu sungai Nasib Kita, waktu fresh dah, tapi mana ke semalam hujan. Jangan lebat juga lah ya. Dulu lah ni tak berapa lebat. Tengok air dia terang. Kalau tidak jernih. apa tak nak? Okay. Tiba-tiba keluar.
Kau pandai berenang kah? Pandai berenang kah kamu orang? Jangan pergi tengah-tengah, jangan pergi tengah-tengah sini kau. Adek duduk di situ lah, Dek, di rumput tu. Nah, duduk situ. Duduk situ di tepi. Nah, di situ Adek duduk. Okey, duduklah rehat. Dapat di sini Adek duduk situ saja. Jangan. Nurin baru pam. Udah habis pamnya. Batu. Sini je lah jadi tukang. Tak boleh situ. Saya kamu main air tak puas.